juga muat ke kai tu boy. Coba ni pun jangan lah. Jangan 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 jangan. Aku mau mami. Aku mami. Kami kamu Ami, amoi kamu. Kamu apa apa? Ah, jauh jauh. Apa apa? Epa, Epa Ami. Yo, kopi ni saya. Apa yang berhalang malu halang tak siapa kemarin palai sih woi. Tidak ada lagi, tidak ada lagi. Yes, guys, yes, I'm paying it. Ini mana Messi? Ah! Ida, ida. Jono. Ah, mana tu bayar bengkel lagi? Eh, baru first. Eh, aku boleh bengkel lagi. Lagi. Tum sena mau bayar mana? Tum sena mau bayar. Ramar. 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 Ramar